Okay guys, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kita dah lama tak buat video, dah rasa dah dekat seminggu. Kita nak update yang pasal pokok pandan ni kan, yang untuk nak clearkan air. Okay. So lepas kita daripada seminggu, lepas kita yang dah letak daun pandan ni ke dalam aquarium. Lepas tu apa lepas tu yang kita perlu buat? Ambil daun pandan ni, contoh yang kita ambil yang ni kan, kita ambil, kita nak ni lah, kita nak cuci dia. Kita ambil macam ni, keluarkan. Lepas tu kita pergi yang ni, kita nak buat untuk kita cuci dengan kita buang daun yang dah mati lah. Dia daun dah mati, dia akan jadi macam ni tau. Dia macam dah nak oren-oren ke kuning-kuning sikit kan. Kita cabut je lah. Cabut je macam ni. Lepas kita keluar daripada aquarium yang tadi tu, okay, kita ambil, kita kecil ni, kita buang yang dah daun yang dah nak mati lah macam ni. Okay. Macam kuning-kuning ni, kita cabut dulu. Kita tembak dengan air paip, baru lah. Okay, kita cuci ni supaya dia buang dia punya lendir-lendir tu. Sebab kan macam daun dah nak mati, dia akan macam dah lembik kan. So kita ambil ni, kita buang. Kita tinggal yang daun yang baru lah. Sampai betul-betul dah macam dah kurang dia punya lendir tu lah. Yang lembik tu, kita dah cuci. Sini nampak hijau kan? Yang pokok ni segar. So kita letak je balik sini. Dah siap. Okay. Dah macam tu je cara-cara nak penjagaan daun pandan. Okay, thank you for watching. Jangan lupa like, comment, share dan subscribe video ini yang korang yang belum subscribe lagi. Ni semua bela sahaja je, bela suka je kan. Sambil kita jual aquarium tu, kita bela lah sikit kan gapi. Okay. Okay, tu je lah. Okay, bye-bye. Nanti kita ada video baru lagi. Apa-apa korang stay follow YouTube channel saya ni. Okay, bye-bye.